Sirkuit Kompleks Pekan Rabu Alustha kini beroperasi semula sejak ditutup bermula 18 Mac lalu. Sebagai tanda kesyukuran, dibenar menyambung semula perniagaan di bawah Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat, Majlis Bacaan Doa Selamat diadakan pagi tadi. Bagaimanapun, pembukaan semula Pekan Rabu tertakluk kepada syarat ketat pencegahan COVID-19. Kita beroperasi macam biasa, tapi ikut SOP lah. Sekarang kita buka satu pintu saja dengan kita cek suhu, topeng semualah ikut SOP yang kejap minta itu. Bagi peniaga di Pekan Rabu pula, peluang berkenaan membolehkan mereka kembali menjana pendapatan, terutama di sepanjang bulan Ramadan ini. Alah, sebab dalam musim PKP itu kami tak boleh berniaga lagi kerana dah macam penyakit COVID-19 itu dah kurang sikitlah, bolehlah kami berniaga. Alhamdulillah lah. Tapi maksud tadi dia percek semua lah. Maksud tadi semua dia percek lah daripada segi mask, lepas tu pembersih tangan. Hari ni baru start buka, tapi sebelum ni kami main cuci-cuci, main cek barang dulu lah. Ni semua barang baru-baru lah. Sebelum dia masuk kedai ni, dia percek suhu. Lepas tu bagi ni, hand sanitizer. Lepas tu, dia suruh masuk. Terdapat 300 peniaga mencari rezeki di Pekan Rabu yang beroperasi bermula jam 9 pagi hingga 8 malam.